Okey, jom kita mulakan. Hari ini kita nak selami dunia lebah kelulut. Satu spesies yang sangat menarik tapi seringkali kita salah faham. Kalau tengok sekali imbas, nampak macam lebah biasa je kan? Ada sarang, ada madu, penting untuk penerbungaan. Tapi sebenarnya mereka ni ada satu rahsia besar. Kebanyakannya tak menyengat. Dan itu baru permulaan. Jom kita bongkar lebih banyak lagi kejutan yang tersimpan dalam koloni dorang. Cuba anda bayangkan seekor lebah, apa yang terlintas dalam fikiran? Mesti serangga berbelang kuning hitam, bunyi bez dekat bunga dan tinggal dalam sarang heksagon tu kan? Ha, kalau itu yang anda fikirkan, bersedialah sebab gambaran popular tu sebenarnya cuma secebis kecil je daripada realiti dunia lebah yang sebenar. Jom kita bandingkan mitos dengan realiti. Kita selalu sangka semua lebah menyengat dan hidup dalam sarang heksagon. Tapi hakikatnya, jauh berbeza dan lagi mengagumkan. Sebenarnya, kebanyakan lebah di dunia ni tak menyengat. Lagi satu, pasal hidup dalam koloni, 75% daripada mereka sebenarnya hidup solo, bersendirian. Dan yang buat madu tu, hanya sebahian kecil je. Paling gempak, bukan ada satu jenis je, tapi ada lebih 20,000 spesies lebah yang berbeza di seluruh dunia. Jadi, nampaknya kita kena betulkan balik pemahaman kita tentang lebah, kan? Dalam bahagian pertama ni, kita akan tengok betapa pelbagainya dunia lebah ni sebenarnya. Ya, betul tu. Lebih 20,000 spesies bukan salah taip. Nak bagi perbandingan, spesies burung ada dalam 12,000 je. Jadi, jumlah spesies lebah ni jauh lebih banyak. Dan, nombor ni tak statik tau saintis sentiasa jumpa spesies baru setiap tahun. Jadi, lebah yang kita selalu bayangkan yang hidup dalam koloni besar tu sebenarnya spesies yang sangat jarang ditemui. Kurang daripada 5% je yang sangat sosial. Majoriti besar, 3 per 4 daripada semua lebah adalah penyendiri. Maknanya, seekor lebah betina bina sarang dan besarkan anak-anaknya seorang-seorang je. Kumpulan kecil 5% ni lah yang kita panggil sangat use social. Apa tu? Maksudnya, orang hidup dalam koloni besar yang kekal lama, ada satu je ratu yang kerja dia bertelur, beribu-ribu anak betina pekerja yang buat semua kerja lain dan lebah jantan atau drone yang tugasnya cuma untuk mengawan. Dan dalam kumpulan elit ni lah kita jumpa lebah madu yang kita kenal dan juga bintang utama kita hari ni, lebah kelulut. Okey, sekarang jom kita tengok pula seni bina sarang dorang. Kita akan masuk ke dalam istana unik yang dibina oleh lebah kelulut ni. Percayalah, ia tak macam yang anda sangka. Perbezaan dia memang ketara gila. Sarang lebah madu yang kita selalu nampak tu kan, diperbuat daripada lilin tulen dan bentuknya heksagon yang kemas. Tapi Lebah kelulut pula guna propolis iaitu campuran lilin dengan resin pokok sebab tu warnanya gelap. Strukturnya pun langsung tak ada heksagon. Sebaliknya, sel anak-anak dia dibina dalam kelompok macam bola-bola kecil. Madu dan debunga pula disimpan dalam periuk berasingan yang nampak macam gugusan anggur. Kehidupan dalam istana propolis ni bukan setakat unik dari segi reka bentuk je. Ia juga penuh dengan drama. Macam drama perebutan tahta dalam istana tapi versi serangga dan ia boleh jadi sangat kejam. Macam ni ceritanya. Dalam sarang, perebutan tahta ni soal hidup atau mati. Seekor ratu dara akan dilahirkan dalam sel khas yang lebih besar. Mula-mula, lebah pekerja biarkan je hidup, Anggap macam backup plan kalau apa-apa jadi pada ratu sedia ada. Tapi, kalau ratu yang sedang memerintah tu masih sihat dan kuat, kesabaran pekerja mula menipis. Akhirnya, diorang akan serang ratu dara tu dan bunuh dia dengan kejam. Sama ada di kerat atau disalut dengan resin sampai jadi macam mumia. Dan ini bukan cerita dongeng. Menurut penyelidik lebah Dr. Tobias Smith, anda memang betul-betul boleh jumpa putri-putri kecil yang dimumiakan ni dalam sarang. Satu bukti yang agak ngeri kan? Ia menunjukkan betapa tingginya pertaruhan untuk terus hidup dalam koloni ini. Okey, jom kita beralih ke konteks tempatan di Australia pula. Walaupun tak sebanyak di Amazon, lebah kelulut di sini pun ada peranan yang sangat penting dan orang juga berdepan dengan cabaran tersendiri. Setakat so, ni, ada 11 spesies lebah kelulut yang telah dikenal pasti di Australia. Dan kebiasaan orang ni suka buat sarang dalam rongga, terutamanya dalam pokok-pokok tua yang berlubang. Sebab diorang perlukan pokok-pokok tua ni lah, diorang sangat terdedah kepada masalah kehilangan habitat. Kajian pun dah tunjukkan kepadatan koloni diorang jauh lebih rendah dalam kawasan hutan yang kecil dan terpecah-pecah berbanding hutan yang luas. Senang cerita, bila pokok tua ditebang, diorang hilang rumah dan populasi diorang pun akan terjejas teruk. Walaupun ada cabaran-cabaran ni, masa depan lebah kelulut sebenarnya nampak sangat menarik. Dalam bahagian terakhir ni, kita akan tengok produk unik dan tingkah laku diorang yang luar biasa yang sekarang ni jadi tumpuan para penyelidik. Madu lebah kelulut ni memang lain macam. Dia lebih cair, kurang manis berbanding madu biasa. Rasanya pula lebih kompleks. Ada rasa tajam, masam macam citrus dan ada rasa resin sikit. Kenapa? Sebab madu ni disimpan dalam periuk propolis tadi. Jadi bahan kimia dari resin pokok tu meresap masuk ke dalam madu. Dan yang paling best, kajian dapati madu kelulut ni ada sifat antimikrob yang sangat tinggi setanding dengan madu manuka yang mahal tu. Tapi, lebah kelulut ni bukan semuanya manis-manis je. Dorang ada satu sisi gelap yang sangat mengejutkan. Dorang boleh terlibat dalam peperangan besar-besaran untuk tawan sarang lain. Tingkah laku ni dipanggil kawanan berlawan. Dan ini bukan main-main, ini perang habis-habisan. Bayangkan, satu koloni hantar beribu-ribu tentera untuk serang sarang lain. Pihak yang bertahan akan keluar untuk lawan. Di udara, seekor penyerang akan grab seekor pertahanan dan kedua-duanya akan jatuh ke tanah, bergelut sampai salah seekor mati. Siapa yang menang? Koloni yang sanggup korbankan paling ramai pekerja. Pemenang akan masuk ke sarang, bunuh ratu musuh dan rampas segalanya sarang, madu dan anak-anak lebah yang belum menetas tu akan dibesarkan sebagai hamba. Jadi, jelaslah dunia lebah kelulut ni jauh lebih kompleks daripada yang kita bayangkan. Daripada istana propolis, drama perebutan tahta, sehinggalah peperangan yang epik, dorang ni penuh dengan kejutan. Malah, kajian genetik sekarang ni mula mendedahkan apa yang dipanggil spesies kriptik, spesies baru yang nampak sama dari luar tapi genetiknya berbeza. Ini buat kita terfikir kan? Agaknya apa lagi rahsia luar biasa yang masih disimpan oleh serangga-serangga kecil ni?